Pada suatu hari, di sebuah bukit yang sunyi, seorang budak pengembala berasa tersangat bosan kerana setiap hari tugasnya hanyalah menjaga kambing yang sama. Serigala! Tolong! Ada serigala tengah serang kambing saya! Tolong! Kat mana serigala tu? Kat mana? Jangan takut nak. Kami datang nak tolong ni. Bertahan! Hahaha, kena tipu. Saya bosan sangat. Serigala betul-betul datang. Tolong! Kali ni betul-betul. Serigala dah datang makan kambing saya. Tolonglah Pak Cik, saya tak tipu dah. Tolong!